Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 181 hingga ayat 184 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Ayat 181. Sesungguhnya Allah telah mendengar perkataan orang-orang yang berkata bahwasanya Allah itu miskin dan kami kaya. Akan kami tuliskan yang mereka katakan itu dan juga pembunuhan mereka atas nabi-nabi dengan tidak wajar, dan akan kami katakan, rasailah olehmu seksa pembakaran. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Ayat 182. Yang demikian itu adalah lantaran dosa yang telah dilakukan oleh tangan-tangan kamu, dan sesungguhnya Allah tidaklah aniayai terhadap hamba-hambanya. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Ayat 183. Orang-orang berkata, sesungguhnya Allah telah memesankan kepada kami supaya kami tidak beriman pada seorang rasul kecuali kalau dia bawakan kepada kami suatu korban yang dimakan oleh api. Katakanlah, sungguh telah datang kepada kamu beberapa rasul sebelum aku dengan keterangan-keterangan dengan yang kamu katakan itu. Tetapi mengapa kamu bunuh mereka jika memang kamu orang-orang yang benar? فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Ayat 184. Maka jika mereka mendustakan engkau, sesungguhnya telah didustakan pula rasul-rasul sebelum engkau yang telah datang dengan keterangan-keterangan dan berbagai kitab dan kitab yang menerangi. Ayat yang lalu telah menerangkan bahawa
menerangkan bahaya bakil. Kebakilan adalah batu penarum yang paling besar dalam membangunkan agama. Maka kadang-kadang orang yang mengeluarkan kata-kata yang sangat berbau kufur, seperti perkataan yang pernah dikeluarkan dari mulut orang-orang Yahudi pada zaman Rasulullah SAW. Ada beberapa ayat dalam Al-Quran guna membangkitkan perasaan dermawan dalam hati Muslim, iaitu Tuhan Allah menyeru siapa agaknya yang sudi meminjami Allah pinjaman yang baik sehingga kelak akan dibayar. Allah kembali dengan bayaran yang bagus. Lihat kembali surah Al-Baqarah ayat 245 atau surah 57, surah Al-Hadid ayat 11 dan lain-lain. Kalau telah ada dasar iman dalam hati orang, tentu dia mengerti bahawa ayat ini adalah taghri, iaitu untuk membangkitkan semangat berkorban dan berjuang. Sekali-kali tidaklah orang berfikir bahawa ayat ini menunjukkan Tuhan Allah miskin, fakir, melarat dan sangat memerlukan bantuan. Tetapi orang Yahudi pada zaman itu setelah mendengar ayat ini, kerana memang sengaja hendak menantang Nabi dan melecehkan Al-Quran saja, telah berani menyalah artikannya. Seorang Yahudi, guru agama mereka bernama Fanhash bin Azura, ketika dengan baik-baik diajak oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq masuk Islam, kerana amat perlu bagi ketaatan jiwa pada Allah, apatah lagi sifat-sifat Nabi Muhammad SAW telah bertemu dalam kitab Taurat mereka, telah menolak ajakan itu dengan kata-kata yang sampai kafir, yang sangat kafir. Kata-kata itu sekali-kali tidak patut keluar dari mulut orang yang mengaku beragama, walaupun agama Yahudi. Dia menjawab kepada Abu Bakar, "Demi Allah, wahai Abu Bakar, bukan kami yang memerlukan Tuhan Allah, tetapi Dia yang memerlukan kami. Bukan kami yang meminta bantuan kepadanya, tetapi Dia yang meminta bantuan kepada kami. Kami lebih kaya dari Dia, kerana bukan begitu nescaya Dia tidak minta pinjam kepada kami, sebagai yang disebutkan oleh kawan kamu itu," iaitu Nabi Muhammad SAW maksudnya. "Kalian dilarangnya makan riba, tetapi kami tidak dilarangnya, sebab dia amat memerlukan bantuan kami." Orang yang sezaman dengan beliau tahu benar bahawa Abu Bakar tidaklah pemarah atau jarang marah, tapi bukan main murka Abu Bakar ketika mendengar kata yang sangat kurang ajar itu, sehingga ditempelingnya Fanhash. Fanhash langsung menghadap Rasulullah mengadukan bahawa dia ditempeling oleh Abu Bakar dan meminta keadilan dari Nabi. Lalu Rasulullah SAW bertanya kepada Abu Bakar mengapa dia berbuat demikian. Abu Bakar menerangkan mulut Fanhash yang amat jahat itu, tapi Fanhash mungkir dan mengatakan bahawa dia tidak pernah berkata demikian. Ini adalah riwayat dari Ibnu Ishaq, Ibnu Jarir dan Ibnu Abi Hatim dari jalan Ikrimah yang diterimanya daripada Ibnu Abbas. Dan ada pula riwayat dari Ibnul Munzir yang diterima dari Qatadah bahawa Huyai bin Akhtab, pemimpin Yahudi yang terkenal membenci Nabi itu pun pernah pula menyalahkan ayat Tuhan Allah meminjam itu, bertanya, "Apakah Allah itu miskin sehingga dia meminjam dari kita?" Dan ada riwayat dari Sa'ad bin Jubair dari Ibnu Abbas bahawa ketika ayat pinjam turun, ada beberapa Yahudi datang kepada Nabi dan bertanya, "Ya Muhammad, apakah Tuhan kita ini fakir sampai dia meminjam kepada hambanya?" Menilik ketiga riwayat ini, nyatalah bahawa dalam masyarakat Yahudi ketika itu dan suatu aksi lagi, iaitu dengan sengaja menyalahgunakan arti Al-Quran kerana semata-mata tidak mahu percaya, maka turunlah ayat itu. Sesungguhnya Allah telah mendengar perkataan orang-orang yang berkata bahawasanya Allah itu miskin dan kami kaya. Pangkal ayat 181. Kalau misalnya ditanyakan orang kepada mereka, "Apa alasanmu berkata dengan demikian?" tentu mereka akan menjawab,
Al-Quran sendiri mengatakan, maka mengancamlah Tuhan akan kami tuliskan yang mereka katakan itu. Sebab kata demikian adalah sangat jahat, kerana menyalah artikan maksud Tuhan yang tidak patut keluar dari mulut orang yang mengaku beragama. Kalau kamu belum mau percaya kepada ajaran yang dibawa Muhammad, tidaklah kamu dipaksa mengikutinya. Biarlah kita hidup berdampingan secara damai dan bersahabat. Tetapi membelokkan arti sabda Tuhan kerana sengaja hendak menentang saja bukanlah kelakuan orang yang berbudi. Maka diancamlah mereka oleh Tuhan bahawa kata sejahat itu mengatakan kami kaya dan Allah miskin. Sebab Al-Quran sendiri mengakuinya adalah kata jahat yang tidak akan lepas dari catatan Allah sebagai suatu dosa yang besar. Dan juga pembunuhan mereka atas Nabi-Nabi dengan tidak wajar. Memang mereka berlalu. Sekarang mereka berani mengatakan Tuhan Allah melarat miskin dan mereka kaya raya. Sedang nenek moyang mereka dahulunya membunuhi beberapa Nabi Allah. Kononnya sampai 70 orang. Kerana Nabi-Nabi itu membawa ajaran yang menyakitkan hati mereka. Sebab menyuruh ubah kebiasaan mereka yang buruk. Meskipun nenek moyang mereka yang membunuh Nabi-Nabi, bukan mereka yang datang di belakang, namun keberanian mereka mengatakan Tuhan Allah miskin itu adalah kerana pengaruh lingkungan dan didikan turun-temurun. Sehingga walau zaman telah berganti dan jarak sudah lama, namun anak cucu masih meneruskan dosa besar orang tua-tua dahulu. Dan akan kami katakan, rasailah olehmu siksaan pembakaran. Ujung ayat 181. Rasailah oleh kamu, baik kamu atau nenek moyang kamu, rasailah azab pembakaran api neraka. Kerana dosa yang kamu buat adalah sama besarnya. Dan demikian itu adalah lantaran dosa yang telah dilakukan oleh tangan-tangan kamu. Pangkal ayat 182. Artinya, kalau kamu mendapat siksa disuruh merasakan betapa pedihnya api neraka. Adakah itu kerana bekas tanganmu sendiri? Tangan mencencang, bahu memikul. Dan sesungguhnya Allah tidaklah aniai terhadap hamba-hambanya. Ujung ayat 182. Jika kamu disuruh merasakan betapa pedihnya siksa pembakaran, terbakar semangat kamu ketika hidup, terbakar di akhirat sesudah mati, janganlah itu kamu sesalkan pada Tuhan. Sebab hukum Tuhan adalah hukum yang adil. Orang yang tidak bersalah tidaklah akan dianiayai. Ancaman ayat sekeras ini pada orang yang mempersenda-sendakan ayat Allah sehingga disamakan dosanya dengan membunuh Nabi-Nabi, bukan saja berlaku terhadap orang Yahudi, bahkan berlaku juga terhadap umat Muhammad sendiri. Kalau mereka berlaku demikian pula, yakni orang yang dengan mudah saja mengalihkan arti Al-Quran atau hadis sesuai dengan hawa nafsunya, yakni orang yang dengan mudahnya saja mengalihkan arti Al-Quran atau hadis sesuai dengan hawa nafsunya saja, yakni orang yang dengan mudah saja mengalihkan arti Al-Quran atau hadis sesuai dengan hawa nafsunya saja. Sebagai seorang pemabuk mengambil alasan meninggalkan solat dari Al-Quran, jangan kamu dekati sembahyang dalam hal engkau sedang mabuk. An-Nisa ayat 141. Atau seumpamanya orang meninggalkan sembahyang mengambil alasan dari surah Al-Ma'un, surah 107. Masuk neraka wailun orang yang sembahyang. Dipotongnya ujung lanjutan ayat, iaitu orang-orang yang lupa di dalam sembahyang. Orang-orang berkata, sesungguhnya Allah memesankan kepada kami supaya kami tidak beriman kepada seorang rasul kecuali kalau dia dibawakan kepada kami suatu kurban yang dimakan oleh api. Pangkal ayat 183. Maksud ayat ialah menerangkan yang dikemukakan oleh orang-orang Yahudi itu juga. Kata mereka,
nenek moyang mereka telah menyampaikan pesan, dan pesan itu adalah sebagai wahyu dari Allah, bahawa kalau datang seorang yang mendakwakan dirinya sebagai rasul, jangan lekas percaya sebelum dia mengemukakan suatu mukjizat yang ganjil, iaitu hendaklah rasul itu menyembelih korban binatang ternak, baik sapi atau kambing. Setelah ternak itu disembelih menurut wasiat nenek moyang itu, hendaklah datang api putih dari langit menelan habis hangus binatang korban itu. Lalu Nabi itu telah sanggup mengemukakan mukjizat. Demikian barulah mereka, kalau Nabi itu telah sanggup mengemukakan mukjizat demikian, barulah mereka mau percaya. Menurut Mufassir Al-Kalbi, beberapa pemuka Yahudi datang menemui Rasulullah. Mereka itu ialah Ka'ab bin Al-Ashraf, Malik bin Syafi, Wahab bin Yahuza, Zaid bin Tabut, Fanhash bin Azura, dan Huyai bin Akhtab. Mereka berkata kepada Nabi Muhammad SAW, engkau mengakui dirimu menjadi rasul dan engkau datang membawa suatu kitab. Sedang di dalam kitab Taurat yang kami pegang ada tersebut bahawa kami tidak boleh langsung beriman saja kepada seorang yang mengakui dirinya rasul utusan Allah sebelum dia datang kepada kami dengan suatu korban yang langsung dimakan api. Menurut riwayat dari ahli-ahli tafsir, sebagai yang diriwayatkan oleh Ibnu Jarir dari Ibnu Abbas ataupun oleh Al-Wahidi dari Al-Suddi, Bani Israel itu menerangkan bahawa berkorban itu adalah suatu bahagian penting dalam agama mereka. Barang siapa yang diterima Tuhan korbannya, datang saja api dari langit, lalu ditelannya korban itu sampai habis. Kalau korban itu tidak diterima Tuhan, tinggal sajalah dia di tempat pengorbanan itu sampai busuk. Maka Yahudi ini meminta kepada Rasulullah supaya membuktikan itu. Dalam riwayat orang Yahudi juga yang menyelusup ke dalam tubuh tafsir-tafsir ketika anak Adam, Habil dan Kabil berkelahi sampai Habil dibunuh oleh Kabil, ialah kerana kurban Habil diterima Tuhan. Datang api putih dari langit memakan kurbannya dari binatang ternak, sedang kurban Kabil yang dari hasil ladangnya itu tidak diterima Tuhan. Setelah datang Nabi Isa Al-Masih, korban seperti demikian tidaklah dijadikan syarat mutlak lagi. Bahkan menurut kepercayaan yang telah dibentuk oleh orang Kristian, segala pokok ajaran agama Yahudi tentang korban telah hapus, dan datangnya korban besar, iaitu naiknya Isa Al-Masih ke tiang salib sebagai korban penebus dosa manusia. Setelah Nabi Muhammad SAW datang, korban itu masih tetap ada, tapi tidak termasuk rukun dan artinya diperluas. Tidak termasuk rukun dan artinya diperluaskan. Korban adalah sumber kata masdar karuba, yakrubu, yang berarti pendekatan. Jadi arti korban ialah mendekatkan diri kepada Allah dengan berbuat sesuatu kebajikan, seumpamanya naik haji, bersedekah, dan termasuk pula segala amal soleh seperti menyembelih binatang ternak sehabis mengerjakan haji untuk dibagi-bagikan dagingnya kepada fakir miskin. Malahan tersebut dalam sabda Rasulullah SAW, puasa adalah untuk mengekang nafsu dan sembahyang adalah untuk kurban. Rupanya pemuka-pemuka Yahudi itu datang kepada Rasulullah SAW meminta dihidupkan kembali syariat korban itu, tetapi mereka telah berbuat pula satu kecurangan dan kedustaan atas Taurat. Mereka katakan bahawa korban yang makbul di sisi Allah ialah yang dimakan oleh api putih, tidak berasap, turun dari langit. Begitu kata mereka tersebut dalam Taurat, sehingga berita ini pun dibawakan juga oleh ahli-ahli tafsir Islam, antaranya Ibnu Abbas, As-Sudi dan Atta. Padahal kemudian setelah Taurat mereka itu disalin dan disebarkan lebih luas, tidak ada bertemu cerita datang api putih dari langit itu, dan tidak pula bertemu berita bahawa kurban Kabil tidak diterima.
Sedang kurban Habil diterima dengan turunnya api putih yang mereka ceritakan kepada orang Islam itu, yang tersebut dalam Taurat Imamat orang Lewi pasal 1 hanyalah bahawa korban itu terdiri atas sapi. Mulanya sapi itu disembelih lalu dibakar, asapnya menjulang ke udara. Yang membakar itu hendaklah imam-imam yang telah ditentukan oleh keturunan Harun. Sedang korban itu terbagi dua. Pertama, korban berdarah, iaitu binatang ternak, sapi, kambing dan burung-burung. Kedua, korban hasil perkebunan, sawah ladang. Kedua itu dibakar oleh imam, bukan datang api putih dari langit. Jadi kalau memang berarti bahawa mereka meminta Nabi Muhammad SAW menghidupkan kembali korban secara rasul-rasul yang dahulu dari Bani Israel dengan datang api putih dari langit, nyatalah bahawa mereka telah berlaku curang kepada Rasulullah SAW. Sebab dalam Taurat sendiri tidaklah sampai demikian. Yang berkorban, yang membakar dengan api, bukan api putih yang datang dari langit. Maka datanglah lanjutan ayat. Katakanlah, sungguh telah datang kepada kamu beberapa rasul sebelum aku dengan kenyataan-kenyataan, dengan keterangan-keterangan. Sejak dari Nabi Musa dan Harun sampai kepada Nabi Daud dan Sulaiman, Nabi Yasya dan Armi, Nabi Daniel dan Habakuk, Nabi Zakaria dan Yahya, semuanya telah membawakan keterangan dalam cara dan kedudukan mereka masing-masing. Tetapi apa yang kamu lakukan kepada nabi-nabi itu? Adakah kamu terima mereka dengan sepenuh hati? Malahan ada nabi yang kamu bunuh atas nama atau kamu kinati mereka, sebagai terhadap Zakaria, dua beranak itu mati terbunuh dengan sangat menyedihkan. Dan dengan yang kamu katakan itu, iaitu kalau permintaanmu agar kurban itu dimakan oleh api putih dari langit sebagai mukjizat, maka mukjizat sangat besar dan dahsyat telah diperlihat oleh Musa dengan tongkatnya. Namun kamu masih saja berkepala batu, sehingga mengatakan kamu keras tengkuk. Al-Masih pun telah datang dengan berbagai mukjizat, namun kamu, wahai orang Yahudi, masih saja menentang dia. Mengapa kamu bunuh mereka jika kamu orang-orang yang benar? Ujung ayat 183. Pertanyaan begitu bunyinya ialah mengajuk dan menelanjangi hati mereka yang tidak ikhlas ketika mereka mengusulkan supaya Rasulullah SAW mengadakan korban yang datang api putih menjilat hapus korban itu dari langit. Kerana kalau itu sebagai tantangan agar Nabi Muhammad mengemukakan lagi suatu mukjizat, maka Nabi-Nabi yang dahulu telah mengeluarkan mukjizat pula. Dan kalau sekiranya mereka meminta supaya korban secara Bani Israel dahulu kala, iaitu korban yang dibakar dengan api sebagai yang tersebut dalam kitab Imamat orang Lewi itu, supaya dibangkitkan kembali oleh Muhammad, jangan korban hanya semata-mata membagi-bagi daging kepada orang miskin sebagai dilakukan Nabi. Namun salah satu dari kedua permintaan itu adalah tumbuh dari hati yang ikhlas, sebab nenek moyang mereka dahulu telah banyak pula mengemukakan usul pada nabi-nabi, tetapi nabi-nabi itu mereka bunuh. Kalau maksud baik, mengapa nabi-nabi dibunuh? Kalau sekarang mereka mengemukakan usul pada Nabi Muhammad, bukanlah usul itu sama juga dengan usul nenek moyang mereka dahulu? Sedangkan nabi-nabi yang mereka bunuh itu adalah kaum mereka sendiri, sama-sama Bani Israel. Nescaya maksud itu pun akan mereka lakukan terhadap Nabi Muhammad SAW. Pertanyaan seperti ini pasti payah mereka menjawabnya, kerana maksud mereka memang tidak ikhlas. Bahkan Nabi Muhammad SAW memang pernah hendak dibunuh ketika beliau datang ke perkampungan Bani Nadir. Beliau sedang duduk bersandar pada dinding rumah mereka. Nyaris mereka jatuhkan sebuah lesung dari atas
sutuh rumah ke atas diri beliau. Kalau maksud itu terjadi, akan hancurlah Rasulullah SAW dihimpit lesung. Ini dapat kita baca kelak dalam tafsir surah 59, surah Al-Has. Malahan sehabis kaum Yahudi kalah dan hancur pada tempat pertahanan terakhir mereka di Khaybar, seorang perempuan telah menghidangkan paha kambing beracun kepada beliau. Sahabat yang terlanjur memakannya mati pada hari itu juga. Atas akan kematian itu, Abu Bakar merasakan tersebab racun itu. Rasulullah SAW pun mengakui bahawa perutnya tidak sihat lalu setelah terlanjur memakan daging beracun itu. Untung lekas beliau ketahui sehingga segera beliau memuntahkannya. Menurut sebuah hadis yang dirawikan oleh Bukhari, Aisyah radhiyallahu an, Nabi pernah mengatakan bahawa Aisyah setelah beliau sakit yang membawa wafatnya, dia telah pernah mengatakan kepada Aisyah setelah beliau sakit yang membawa kepada wafatnya bahawa sakitnya itu adalah kerana pengaruh racun hidangan perempuan Yahudi di Khaybar itu. Sejak beliau termakan beberapa potong saja, menjalarlah bekas racun itu pada beberapa bahagian usus beliau, sehingga ada yang genting hampir putus. Oleh sebab itu, kalau mereka mengemukakan usul apa-apa, bukanlah kerana ingin beriman, hanyalah kerana memuntahkan rasa dendam yang telah lama terpendam. Lantaran itu, berfirmanlah Tuhan selanjutnya kepada Rasulnya, maka jika mereka mendustakan engkau, sesungguhnya telah didustakan pula rasul-rasul sebelum engkau. Pangkal ayat 184. Ini adalah kata tasliyah, bujuk penawar hati Nabi bagi Tuhan, daripada Tuhan. Segala tantangan atau sanggahan atau meminta mukjizat api putih, menelan korban atau meminta dihidupkan kembali korban bakaran secara Bani Israel, iaitu korban dibakar, bukan dibagi dagingnya, atau hal-hal yang lain yang mereka kemukakan, sudah terang kerana kufur saja, kerana ingin nak mendustakan dan memberi malu kepada Nabi. Nescaya sebagai manusia yang jujur dan yakin akan kebenaran risalah, Rasulullah SAW akan berdukacita juga melihat sikap yang demikian. Sekarang datanglah keterangan Tuhan bahawa bukan engkau saja yang begitukan oleh orang-orang itu, malahan rasul-rasul yang dahulu pun menderita yang demikian pula, yang telah datang dengan keterangan-keterangan dan berbagai kitab dan kitab yang menerangi. Ujung ayat 184. Di dalam ayat ini disebutkan bahawa rasul-rasul itu telah datang membawa al-bayyinati. Kita artikan berbagai keterangan, baik keterangan dengan lisan, dengan seruan dan rayuan, ancaman neraka dan bujukan syurga, juga dengan memperlihatkan berbagai mukjizat. Tetapi semuanya mereka tolak dan mereka dustakan. Dan di dalam ayat ini disebutkan bahawa rasul-rasul itu telah datang membawa rasul-rasul itu pun telah datang membawa Az-Zabur. Kita artikan sebagai kitab, kerana Zabur adalah kata jamak untuk bilangan yang banyak. Nabi Daud membawa Zabur, Nabi Yasya membawa Zabur, Nabi Habakuk dan Nabi Armiyah dan lain-lain telah membawa Zabur masing-masing, dan semuanya telah disampaikan kepada mereka sebagai wahyu ilahi. Namun demikian, mereka tetap juga mendustakan. Kitab yang menerangi adalah terjemahan kitab yang tersebut di ujung ayat Al-Kitabul Munir. Kata setengah ahli tafsir, Al-Kitabul Munir atau kitab yang menerangi ialah Taurat itu sendiri, sebab dialah yang menjadi pangkal pokok sekalian Zabur yang diterima oleh Nabi-Nabi di antara zaman Musa dan Isa. Dan kata setengah ahli tafsir buat lagi ialah kitab Injil, sebab syariat Nabi Isa Al-Masih alaihissalam ialah memberi penerangan dan penjelasan kembali kepada Taurat yang telah dikaburkan oleh Bani Israel yang datang di belakang.
Di sini diberilah tasliyah atau penawar hati bagi Nabi Muhammad SAW bahwasanya kaum yang kafir itu di sini, terutama Yahudi di Madinah, yang sikap mereka yang keras mendustakan Nabi itu adalah hal yang telah terbiasa sejak dari nenek moyang mereka. Sedangkan kepada Nabi-Nabi dan dari Bani Israel sendiri, mereka lagi berhati busuk kerana mempertahankan kedudukan, apatah lagi kepada beliau. Rasulullah SAW yang sangat mereka benci, baghyan min indi anfusihim, rasa dengki yang tumbuh dari lubuk jiwa mereka sendiri. Mereka akan bertegang terus kerana agama bagi mereka bukan lagi menilai kebenaran, tapi mempertahankan kedudukan. Selama ini Nabi-Nabi dari Bani Israel, mengapa sekarang dari Arab? Dan ayat ini pun menjadi iktibar pula untuk pendukung-pendukung Rasul yang akan datang di belakang, terutama dalam kalangan kalangan Islam sendiri. Kadang-kadang agama yang dipeluk itu sudah tinggal hanya nama saja, isinya sudah kosong, melompong. Orang-orang yang dipercayai umat dan diberi gelar ulama kerana mereka dipandang lebih ahli tentang agama sudah dianggapnya sebagai kepunyaannya sendiri. Dia yang menghalal dan mengharamkan. Dia telah menamakan pengaruh pada murid-murid dan pengikutnya bahawa keterangan agama yang benar hanyalah datang dari dia. Maka kalau datang gerakan yang hendak memperbaharui fikiran, iaitu tajdid, tentang faham agama yang telah membeku, mereka tantanglah pembaharuan, sehingga bertumbuhlah pembaharuan dengan pertahanan atas nama lama yang kadang-kadang memuncak menjadi panas, menyebabkan putus kasih sayang dan tumbuh permusuhan. Maka pejuang yang ikhlas menegakkan sunnah Rasul hendaklah mempertahankan ayat ini, bahawasanya rintangan dari orang yang hendak diajak kepada kebenaran adalah perasaan dan penderitaan Nabi-Nabi. Sebab itu jangan bingung dan jangan kehilangan akal. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.